Umur Atiyah, anak sulung kepada bekas pemimpin Al-Arkam, Asy'ari Muhammad, akan menunjukkan lokasi di mana dia didakwa dikurung selama kira-kira sebulan di sebuah perkampungan GISB Holding di Batu Hampar Perak pada Ahad. SPRM tidak menolak kemungkinan akan melakukan penggeledahan baru di premis dipercayai dijadikan safe house berkait kes rasuah konsesi pelombongan pasir. Seorang lelaki tempatan diberkas lepas menyamun warga asing di Ulu Tiram Johor Jumaat malam. Rang undang-undang tahanan di rumah dijangka dibentangkan di Parlimen tahun depan. 5 mangsa yang hilang dalam tragedi perahu lumba karam di Sungai Sarawak pada Jumaat berkemungkinan dihanyutkan arus hingga ke muara sungai. Pelancaran inisiatif gerakan membanteras manipulasi dan ketirisan atau gempur antara langkah strategik menangani isu manipulasi dalam aktiviti perniagaan dan ketirisan yang melibatkan barang kawalan dan barang kawalan bersubsidi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut memberitahu kestabilan politik perlu diselaraskan dengan tadbir urus yang baik sebagai satu usaha bagi menyelesaikan semua isu berkaitan rakyat sekaligus memacu ekonomi negara. Sarawak berhasrat menjadi kuasa besar ASEAN dalam sektor pembekalan tenaga elektrik selepas mengambil kira kemampuannya mengeluarkan tenaga boleh diperbaharui seperti hidrogen dan solar apung. Suruhanjaya Pilihan Raya Thailand mendapati terdapat alasan yang mengesyaki bekas Perdana Menteri Thaksin Shinawat sebagai orang luar mempunyai pengaruh tidak sah dan memanipulasi parti Pertai serta 5 parti lain. Asap tebal menyelubungi New Delhi pada Sabtu sekaligus menyebabkan kualiti udara bandar itu menjunam ke tahap berbahaya.